Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Salam Malaysia Madani. Kita berada pada malam ini, pada petang ni, untuk membicarakan isu-isu semasa. Hari ini saya nak mengulas fatwa terkini tuan-tuan yang dikeluarkan oleh Tuan Ibrahim Tuan Man. Datang saja pilihan raya tuan-tuan, dalil baru akan keluar. Ada saja pilihan raya, maka fatwa baru juga akan keluar. Inilah saudara apa yang dilakukan oleh penunggang-penunggang agama profesional dan berpengaruh daripada seluruh pelosok tanah air untuk keluarkan hukum dan fatwa serta dalil menjelang pilihan raya Sungai Bakar. Tuan-tuan tahu tak, orang yang selayaknya untuk keluar dalil ataupun hukum ataupun fatwa ni adalah orang yang ada tauliah dan credibility dalam mengeluarkan dalil dan hukum ni. Di Malaysia ni antaranya ialah Majlis Fatwa Kebangsaan. Tidak-tidak pun sekurang-kurangnya mestilah berstatus mufti kerajaan negeri, tuan-tuan. Tetapi berbeza dengan PAS, saudara, mereka boleh dan ikut suka hati dia je nak keluarkan dalil ataupun fatwa ataupun menjatuhkan hukuman terhadap sesuatu isu. Paling sempoi, dia orang boleh main keluar pemimpin-pemimpin paling tinggi, sampailah ahli-ahli parlimen pun boleh keluar fatwa, Tok Guru boleh keluar fatwa, Ustaz-Ustaz boleh keluar fatwa, Tok Garu dia orang pun boleh keluar fatwa, tuan-tuan. Setiap seorang daripada mereka berbeza-beza dalil, berbeza-beza hukum dan berbeza-beza fatwa yang dikeluarkan. Kadang-kadang bercanggah di antara satu sama lain. Biasa saya bagi contoh lah, saudara. Cuba tuan-tuan imbau kembali nostalgia PRK Kuala Kubu baru-baru ni. Ingat lagi tak kes tunggal agama, bila mana mereka mengeluarkan fatwa yang berbunyi haram kalau ahli PAS tidak keluar mengundi. Dalil ni datang daripada salah seorang daripada jeneral besar PAS yang bernama Maulana Taqiyuddin Al-Hassani. Tuan-tuan sedar ke tak, bila perkataan haram ini diucapkan, saudara, ini bukan satu kenyataan biasa, ia dilihat seperti satu fatwa yang cukup berat hukum dia kalau tidak dilaksanakan. Selain daripada itu, di Kuala Kubu Baru ada lagi dalil yang berbunyi umat Islam wajib keluar mengundi. Dan kali ini diucapkan oleh seorang pemimpin tertinggi atau orang nombor satu PAS lah, senang cerita, Al-Fadil Ustaz Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Mudah dan senang, tuan-tuan, hukum haram dan wajib ni begitu mudah keluar dari mulut mereka ni tanpa berlandaskan rujukan Al-Quran dan hadis. Jadi kali ni di Sungai Bakar pun perkara yang sama berlaku. Kali ni dalil baru untuk pilihan raya keluar dari mulut pemimpin nombor 2 PAS, iaitu Tuan Ibrahim Tuan Man. Dalil dia berbunyi Islam menang, dosa lama diampun. Dia dah samakan kemenangan Islam tu dengan kemenangan PAS. Maknanya saudara, kalau nak katalah kemenangan PAS tu kemenangan Islam, orang masuk PAS sama macam masuk Islam, orang undi PAS sama dengan masuk syurga, undi BN, undi PH masuk neraka. Tuan-tuan, maknanya zaman Rasulullah ni ramailah umat Islam yang tak masuk syurga, tuan-tuan. Banyak yang sahabat-sahabat baginda Rasulullah, kerana zaman tu tak ada PAS, maka mereka ni semua tak dikira sebagai Islam. InsyaAllah, tuan-tuan. Tak tahu nak cakap apa lagi diorang ni, saudara. Bila orang labelkan tunggang agama, pandai korang marah. Pandai tak setuju. Tapi inilah hakikatnya, saudara, puak-puak khususnya pemimpin dalam PAS ni. Saya lihat trend PAS hari ni, sejak kebelakangan ni, kuasa dan semenjak dia hilang kuasa ni, dia jadi tak karuan, tuan-tuan. Ini jadi tak karuan. Bila dah tak pegang jawatan menteri, mereka akan terus menggunakan strategi menunggang agama dan akan tunggang secara maksimum mungkin.
Tujuan dia tak lain dan tak bukan adalah untuk kekal relevan di mata pengundi Islam dan Melayu. Dia tahu dia tak boleh dapat undi bukan bukan Islam, bukan Melayu. Jadi dia tunggang isu agama, dia tunggang isu 3R ni sehabis baik. Tambahan pula apabila PAS akan meletakkan calon mereka di kerusi Dun Sungai Bakar ni. Bagi saya PAS ni saudara parti istimewa dan maksum. Bila mereka dahulunya bersahabat dengan DAP, pemimpin DAP pun mereka panggil Khalifah Umar Abdul Aziz. Ingat lagi, dia panggil Lim Guat Eng, Umar Abdul Aziz. Bila dah tak bersama tuan-tuan, habis DAP dunia. Mereka kata DAP musuh Islam lah. Begitu juga jika sesiapa berkawan dengan DAP, dilihat tidak bersama dengan Islam. UMNO hari ini berkawan dengan DAP, dia orang gelar kita sebagai UMDAP pula. Dia lupa sebelum ada UMDAP, ada ada apa tuan-tuan? PASDAP. Bila PAS dengan SEDAP, dia jadi HAMPAS tuan-tuan. Begitu jugalah isu moral dan integriti. Jika libatkan pemimpin PAS di Perlis, Terengganu dan Kedah, serta rakan sekutu seperti Bersatu, haram sepatah dalil pun tak keluar, malah dia membisu seribu bahasa. Saya kata saya nak nasihatlah pada pengundi-pengundi di Dun Sungai Bakar ni khasnya, agar janganlah begitu syadu bila mendengar apa-apa dalil ataupun hukum ataupun fatwa dari PAS sepanjang kempen di sana nanti. Sekarang dah start dah tuan-tuan. Ambillah perkara-perkara yang baik dari kempen yang dijalankan oleh calon-calon yang bertanding, antaranya berkaitan dengan kebajikan rakyat, pembangunan, keprihatinan mereka terhadap masalah penduduk setempat, ataupun jika tuan-tuan melihat prestasi mereka semasa berada di dalam kerajaan, mereka jaga dengan baik ataupun tidak, yang ini sepatutnya dijadikan garis ataupun kayu pemukul, sama ada tuan-tuan patut memberikan undi kepada mereka dalam pilihan raya di Dun Sungai Bakar nanti insyaAllah. Itulah saya nak ulas.